Pendengar Ria 897, ini merupakan kiriman email yang ingin saya bacakan kepada anda semua, dan kisah email ini berlaku agak lama. Ini pada tahun 1989. Di sini berlaku di salah sebuah estet perumahan terletak di Marsiling. Dikirimkan kepada saya dengan pengirim yang bernama Kak Sa'diah. Pengalaman yang menyeramkan ini berlaku ketika beliau masih anak dara lagi. Dan ini berkaitan dengan permergian arwah neneknya ketika itu. Kata Kak Sa'diah, Kisi, waktu itu kakak belum lagi berumah tangga. Pengalaman yang menyeramkan ini berlaku di rumah kakak tahun 1989 di kawasan Marsiling. Sekarang dah berpindah, Kisi, tapi masih segar dalam ingatan gangguan yang menakutkan berlaku di luar rumah. Setelah arwah nenek meninggal dunia, kakak rasa takut sangat. Sebab ramai adik-beradik mengatakan yang nenek ini ada memelihara hantu penanggal. Sampai juga ada penduduk-penduduk di kawasan Marsiling memberitahu kakak tentang arwah nenek yang ada memelihara hantu penanggal. Tapi bila tanya pada ibu, ibu sentiasa tidak ingin memberitahu perkara yang sebenar. Malah menyembunyikan perkara-perkara yang ganjil ini yang dikatakan oleh penduduk-penduduk Marsiling dan juga jiran-jiran tetangga, dan kakak sampai ketika itu tidak tahu. Setelah arwah nenek meninggal, kakak hidup dalam ketakutan. Antara teman kakak yang memberitahu arwah nenek akan datang balik mencari kakak sebab kakak adalah cucu kesayangan. Memang benar, kakak dengan arwah nenek memang rapat. Dan juga katanya di sini, gangguan mula berlaku. Antara perkara yang menyeramkan, kakak sedang tidur dalam bilik. Apabila sedang baring waktu itu, hujan renyai-renyai di luar tingkap. Sedang kakak baring di atas katil tahun 1989. Apabila kakak dengar sesuatu di jendela, walaupun hujan, dengar dengan jelas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Seolah-olah kedengaran macam orang beri salam, Kisi. Apabila kakak toleh di jendela, kata akak kita ni, tidak kelihatan apa-apa. Di jendela rumah kakak ni ada satu batu yang panjang. Batu itu mengepung daripada melihat jendela rumah sebelah. Tiba-tiba terperasan dekat batu tu nampak macam rambut manusia. Bila kakak perhatikan, Kisi, kakak istighfar terperanjat apabila ternampak kepala orang, Kisi. Di rumah kakak tingkat 10. Mana boleh orang gitu tinggi berdiri? Bila ternampak, kakak terus tarik dengan segera. Tarik tingkap kakak, tutup tingkap, tarik langsir. Baring atas katil ketakutan, Kisi. Ketakutan pada malam dimaksudkan. Benda tu seolah-olah mengetuk tingkap beberapa kali. Assalamualaikum. Kasih aku masuk. Kakak tak tahu nak buat apa. Kakak hanya berdiam diri dan hanya berdoa sampailah kakak hilang rasa takut, sampailah terlelap tidur. Yang hairan keesokan harinya, kakak memberitahu ibu. Kisi nak tahu apa ibu kakak cakap? Dia mengatakan yang kakak ini mungkin terlampau ikutkan sangat perasaan takut. Sebab sebelum ini pun kakak dah beritahu komplain beberapa kali yang kakak takut dengan cerita-cerita daripada teman-teman dan jiran-jiran tentang arwah nenek yang ada simpan saka, dan arwah nenek akan datang kembali untuk jumpa kakak. Jadi oleh kerana itu, ibu kata kakak ni terlampau terbawa-bawa. Sampailah pada suatu malam apabila kakak dengan ibu berada di ruang tamu sedang menonton televisyen. Waktu itu 12 lebih tengah malam. Sedang menonton televisyen, tiba-tiba ibu nak buat air, nak buat minuman di dapur. Ibu masuk ke dapur rumah. Dan lat beberapa minit, ibu lari masuk ke ruang tamu dan dia panggil kakak. Sini, kau tengok kat dapur tu ada benda. Bila kakak tengok dekat dapur,
Bu, itulah Bu, kepala yang orang nampak tempoh hari. Dan Kesi, memang benar Kesi, itu adalah makhluk penanggal peninggalan arwah nenek kakak Tika itu. Dan ibu kakak memang terperanjat apabila nampak benda yang sebenar. Benda itu masih lagi berliga-liga di kawasan Masling, tidak mempunyai tuan. Sampai sekarang kalau Kesi tanya penduduk Masling, mereka pasti tahu tentang hantu penanggal yang berleluasa dekat kawasan Masling blok ... Bagaimana Kesi? Sudikah Kesi ke sana untuk buat rakaman MJ12? Itu dia pendengar kita yang berkongsi pengalaman. Dan kadang-kadang bila kita dengar ada di sini kiriman-kiriman yang saya terima ni daripada Kak Julie kata, Kesi, hantu boleh beri salam ke? Kadang-kadang bukan hantu boleh beri salam. Saya tak tahulah, ini daripada apa yang saya tahu. Kadang-kadang dengar macam beri salam. Dengar bunyinya macam tu lah. Kan, tapi sebenarnya hakikatnya bukanlah. Dan kalau saya tahu jin, katakan ada dua golongan, satu jin Islam, satu bukan Islam lah. Dan yang Islam ni selalunya boleh baca apa yang kita baca, boleh jawab salam. Ada juga pernah saya ketengahkan satu pengalaman pendengar kita, sejauh mana kebenarannya saya tidak pasti, tetapi mengatakan badan orang empunya diri ini seolah-olah dirasuk sesuatu dan mengajar budak-budak di bloknya mengaji. Bagaimana agaknya tu Jadi ada pernah saya ketengahkan, saya ingat-ingat lupa ceritanya, tetapi seorang kakak ni ataupun abang, saya tak pasti lelaki atau wanita, badannya tu seolah-olah dimasuki sesuatu, dirasuk sesuatu, dan tiba-tiba bila dia bertutur tu dengan suara nada yang lain, tetapi mengaji pada budak-budak yang datang ke rumahnya. Pernah saya ketengahkan. Jadi ini perkara mungkin mustahil, tak pastilah, boleh tanya mereka yang arif, yang pakar dalam bidang ini. Yang ini daripada Kak Salbia kata, Kesi, tentang ibu yang datang dalam mimpi, betul kata Cik Syed atas, itu bukan ibu kita yang mati, takkan kembali, dan itu pastinya mainan tidur adalah syaitan yang datang nak menyerahkan sesuatu. Memang benar, pernah tanya pada ustaz kakak, kalau orang itu beriman, yang sembayang tidak lupa pada Allah, sembayang solat kita akan iman kita lah, katanya di sinilah, akan mengawal kita daripada menerima gangguan-gangguan yang tidak diingini. Sebab itu antara perkara-perkara yang kita boleh lakukan untuk mengelakkan diri daripada disihir adalah sentiasa beribadah kepada Allah.